Lokasi zaman prasejarah di dunia. Oke, jadi zaman prasejarah nih berlaku di seluruh dunia. Oke, hampir di seluruh dunia berlaku. Oke, dan macam mana ahli sejarah boleh tahu tentang kewujudan masyarakat zaman prasejarah nih? Bagaimana kehidupan mereka kan? Melalui bukti-bukti yang mereka temui. Di tapak-tapak yang mereka jumpa, tapak-tapak sejarah yang mereka jumpa. Contohnya di kawasan yang terbuka, di lembah sungai kan. Lepas itu kawasan tertutup macam di gua. Jadi kebanyakannya di gua lah. Jadi tapak yang mereka jumpa tuh, tapak zaman prasejarah yang mereka jumpa tuh, ada yang tempat tinggal, mereka jumpa gua lah sebagai tempat tinggal. Lepas itu mereka jumpa tapak perkuburan, tempat mereka tanam mayat kan. And then lepas itu mereka jumpa juga kawasan tempat mereka membuat apa aktiviti itu membuat peralatan batu, peralatan logam. Jadi tempat-tempat ini, lokasi-lokasi ini, masih jelas menunjukkan apa bukti-bukti kewujudan masyarakat zaman prasejarah. Dan dari situ kita dapat, ahli sejarah dapat membuat kesimpulan, dapat mengetahui macam mana cara mereka hidup, apa kegiatan mereka, apa peralatan yang mereka gunakan. Di tapak zaman prasejarah inilah, mereka membuat kajian. Nah, jadi antara tempat-tempat yang terkenal lah, tapak prasejarah yang terkenal di dunia, contohnya di Gua Chauvet, Prancis, ada gua di sana, ada lukisan lagi terang. Dan Altamira Spanyol dalam gua juga. Lepas itu di kawasan yang terbuka di Catalhuyuk di Turki. Di situ ada bukti tinggalan-tinggalan zaman prasejarah yang menunjukkan mereka menjalankan kegiatan pertanian. Ini yang paling terkenal di Britain, Stonehenge. Ini batu nih kan. Ini zaman 3700 sebelum Masehi lagi. Mereka benda ini sudah wujud. Ini kawasan yang open, yang terbuka. And then Bhimbetka di India. Lepas itu ada lagi di China, Chukodian China. Di sini tempat mereka jumpa tengkorak tu. Tengkorak tu dinamakan sebagai Peking Man. Dan seterusnya di sini ada di mana lagi nih? Di Iran. Sharir Sokta. Ini pun kawasan terbuka juga, bukan di gua. Ini menunjukkan kawasan tempat itu pernah menjadi kawasan aktiviti masyarakat zaman prasejarah. And then apa tuh? Göbekli Tepe di Turki. Ini pun jelas juga nampak gambarnya ini kan. Satu bandar prasejarah. And then kalau di Asia Tenggara pula tempat kita macam mana? Ada di Thailand. Ban Chang, Thailand. Ini tapak zaman Neolitik lah. Dan juga zaman logam sebab banyak peralatan-peralatan logam dijumpa di tempat tu. And then kalau di Malaysia di Perak, di Lenggong Perak. Ini zaman Paleolitik pun ada, zaman Neolitik ada. Di sini ada dijumpa rangka manusia yang berusia 10.000 hingga 11.000 sebelum Masehi lagi sudah wujud. Dan ada juga peralatan-peralatan di samping tengkorak tu dijumpa peralatan-peralatan yang mereka jumpa, yang digunakan pada zaman itu. And then kita ada di mana lagi? Gua Liangbua, Pulau Flores. Indonesia ni gua. Ini lagi lama 94.000 tahun sebelum Masehi lagi. Di sini mereka jumpa bukti-bukti manusia yang hidup zaman Paleolitik sampailah ke zaman logam. And then gua Padalin Myanmar, ini pun gua juga. Sayun Vietnam. Sini mereka jumpa peralatan tembikar yang bukti menunjukkan manusia pada zaman itu sudah mencapai zaman Neolitik dan zaman logam. And then Gua Tabon di Filipina. Ini dalam gua ni pun mereka jumpa rangka manusia juga yang berusia 22.000 tahun sebelum Masehi. Jadi lokasi-lokasi zaman prasejarah ini yang seluruh dunia ini, dari situlah ahli sejarah dapat jumpa bukti-bukti, artifak-artifak, ekofak yang mereka jumpa. Ada yang di dinding, di lukisan di dinding, ada peralatan, ada tengkorak. Jadi itulah. Selepas dijumpa artifak tu dikira dia punya usia. Mereka dapat buat kesimpulan. Ini zaman Paleolitik, ini zaman Mesolitik, Neolitik, zaman logam. Macam mana mau tahu usia satu peralatan tu, tengkorak tu? Ada guna radiokarbon kah? Cara mereka adalah di Bukit Makmal mereka ukur. Mereka boleh ukur berapa usia artifak-artifak tu. Jadi berdasarkan bukti-bukti itulah kita dapat mengetahui cara hidup, kewujudan, aktiviti mereka pada zaman prasejarah. Alright, itu saja
Oke, kamu boleh search di Google, oke, lokasi-lokasi tersebut. Oke, itu saja. Kita jumpa lagi di video akan datang.